Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ma ba'du. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita dapat bertemu bagi sama-sama menghidupkan hati kita dengan ilmu Allah Ta'ala untuk memperbaiki segala amalan-amalan kita insyaAllah. Sebelum kita kembali bertemu dengan Allah yang akan memisahkan kita daripada dunia ini ke alam barzakh dan juga seterusnya ke alam akhirat yang dinamakan kematian. Jadi kematian itu adalah merupakan satu pemisah antara dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat ada dua hal yang zahir dan batin. Dunia ni zahir, kita nampak. Akhirat termasuk di dalam wabil akhirati hum yuqinun. Orang yang yakin pada hari akhirat, yang termasuk dalam kategori perkara-perkara sam'iyat. Jadi di antaranya bagaimana di antara hakikat hidup manusia ini di dunia ini bagi orang beriman dan orang yang tidak beriman. Orang beriman macam mana ciri-ciri dia untuk menghadapi kematian dan juga hari akhirat, dan bagaimana pula orang beriman tapi imannya tidak dinamakan sebenar-benar beriman kepada Allah Ta'ala. Orang beriman kepada hari akhirat bila disebut nama Allah, hatinya gemetar. Mereka ini di samping hati gemetar, dia melakukan solat, mendirikan solat, melaksanakan puasa bulan Ramadan, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dan mengingati mati sebanyak-banyaknya. Ini dinyatakan oleh Allah Taala dalam Al-Quranul Karim. Jadi hal itu, saudara, adakah harta kita ini yang kita miliki ini boleh menyebabkan di antara asbabnya kita diberi oleh Allah Ta'ala dengan balasan nikmat, ataupun kita bermegah-megah, atau pangkat yang ada pada diri kita pada hari ini menyebabkan kita mengambil keuntungan untuk menjadi senang sementara di dunia ini, ataupun di sebaliknya, alhamdulillah. Maka ini semua kena fikir Allah Ta'ala uji. Yang miskin Allah Ta'ala uji dengan kemiskinannya, yang kaya dengan kayanya, yang cantik dengan cantiknya, yang berilmu dengan ilmunya, yang sihat dengan sihatnya. Ada orang sihat sampai mati dekat dan sihat, kemalangan, tapi tak belajar. Di kampung kita, di mana-mana kat kita duduk ni, banyak majlis-majlis ilmu, tapi ramai mana manusia yang mengambil kesempatan untuk belajar ilmu? Sebab kita rasa memang tak bermanfaat lah. Sedangkan ilmu itu bermanfaat. Hadir ke majlis ilmu saja, alhamdulillah. Kita dengar video pendek ni pun dah dapat. Dengar saja dah dapat dah. Setuju dengan apa orang buat pun kita dah dapat dah. Sedangkan kalau kita cenderung kepada benda zalim pun Allah Ta'ala bagi. Fatamassakumun nar, disentuh oleh Allah Ta'ala dengan api neraka. Itu cenderung kepada zalim, perkara-perkara yang Allah Ta'ala larang, disentuh oleh Allah Ta'ala dengan api neraka. Jadi oleh itu Allah Ta'ala datangkan bagi kita ini sebagai manusia ada sakit dan sebagainya. Dengan sakit itu maka datang keinsafan.
Ada orang dia insah ni setelah datang kematian bagi keluarga, sakit diri dia, tak ambil pengajaran kematian pada orang lain. Penyesalan datang setelah Allah Ta'ala tarik balik nikmat. Sebagaimana Qarun, Haman, Fir'aun, Namrud. Setelah Allah Ta'ala tarik nikmat, dekat mati, nak mati tu, baru dia rasa menyesal. Kita pun macam itulah mungkin manusia, sifat manusia. Tak kira lah manusia zaman milenium dan sebagainya. Ada orang tak berubah-ubah. Dari muda-muda sampai ke tua, tu je style dia, label dia gitu je. Ada orang dulu, teruknya amalan. Tetapi bila dekat tua nak mati, naik. Masjid tak tinggal, majlis ilmu tak tinggal. Jadi oleh itu, kita kena ambil di antara contoh-contoh kematian yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya kita sedar sama ada kita ini termasuk dalam kategori orang yang mendapat rahmat ataupun dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun yang tidak disucikan oleh Allah Taala, wala yuzakkihim. Bila orang itu tidak disuci oleh Allah Ta'ala, makna Allah Ta'ala tak reda. Walahum azabun syadid, walahum azabun alim. Bagi mereka itu azab yang amat pedih yang Allah Ta'ala bagi. Oleh itu sebagai pengakhiran dalam pertemuan kita pada kali ini, kita lihat di antaranya bagaimana kita menjalani liku-liku kehidupan ke akhirat. Yang mana para ulama telah menggarapkan di antaranya, yang pertama, orang yang sangat suka terpesona dengan keindahan dunia. Ini yang kita bimbang. Ya. Bila sebut dunia, maka datanglah dalam hati dia satu perkara, bencinya ialah kematian. Susah bagi mereka itu nak sebut mati. Ini kita minta jauh. Na'udzubillah. Seumpama kalau tak ada dunia ni, gelap. Kenapa tadi? Takut bagi mereka itu dengan kepapaan dan sebagainya. Ada golongan yang seterusnya orang yang bertaubat untuk mencari ma'rifatullah, mencari maghfirah, yang selalu mementingkan dirinya untuk mati. Dia tanya, bagaimana kalau aku mati, kalau aku tidak ada amalan? Ini golongan kedua. Ini golongan akhirat. Golongan yang pertama tadi, ibarat kata orang tak kering kain punggung lah. Ya, ini golongan yang pertama. Golongan yang kedua ni, dia sentiasa ingat akan kematian yang datang baginya bila-bila masa. Sebab tu setiap kali pekerjaan dia ingatkan Allah, bismillah. Bila sudah dia buat, alhamdulillah. Dan dia mengekalkan segala ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada rasa takut dalam hati mereka itu. Dan orang beriman, dia beramal dengan amalan yang soleh, amalan yang baik-baik yang boleh membawa kepadanya berkekalan, akan pahalanya sampai kepada hari kiamat. Golongan yang ketiga, golongan orang yang arif. Ya, ini martabat ma'rifatullah, martabat orang yang bijak. Dia boleh kenal diri dia dan boleh rasa amalan dia. Amalan dia. Ya, di kalangan para sahabat, dia amat rasa gemar untuk melakukan ibadah. Sehingga ibarat kita kata, kalau perang tu kok giang lah. Sebab nak mati syahid. Untuk mempertahankan agama Allah. Dalam jiwa dia minta, ya Allah, matikanlah aku di medan peperangan untuk menaikkan martabat dan mempertahankan agama Allah Ta'ala daripada serangan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berbeza dengan zaman mutakhir ini, kita yang meruntuhkan agama kita.
Ini yang jadi masalah. Dengan keadaan perangai kita, dengan keadaan sifat kita dan sebagainya. Jadi oleh itu martabat yang paling tinggi terhadap Allah SWT ialah mereka ini tidak suka dunia tapi suka mati. Kita suka dunia tak suka mati. Mereka ini kasih kepada akhirat, benci kepada dunia. Banyak kisah-kisah yang Nabi tunjukkan, Nabi bagi tahu kepada kita, Nabi SAW, tentang kehidupan dunia ini seumpama bangkai, tidak bermanfaat. Kalau kita tanyalah kita ni dunia dengan akhirat nak mana kan? Rambang ni nak dunia lah. Lepas tu kita tengok rumah-rumah, kediaman-kediaman masa Fir'aun, Allah hebat. Hebat. Dah. Makam Haman sendiri atau makam kubur, tempat persemadian Haman sendiri pun Allah. Tiang dia 4 putih tu, Allah tak usah cerita dah. Dia benda. Hebatnya kekayaan dia, kebijaksanaan dia. Tapi apa akan jadi? Jadi saya serulah kepada diri saya, tuan-tuan dan puan-puan sedang penonton mati Allah, jagalah diri kita daripada fitnah hidup dan fitnah mati, dan juga fitnah di dunia ini. Mudah-mudahan kita nak mati nanti tidak datang bagi kita dunia. Kerana jelas bagi kita, para ulama menyatakan apa yang kita cinta di dunia ini dia akan datang. Yang itulah yang kita akan bawa, yang kita akan kenang bila kita nak mati. Jadi mudah-mudahan sedikit bagi saya manfaat besar bagi kita semua. Fikir-fikir dan renungkanlah dan sampaikanlah kepada semua apa yang baik. Yang kita tak boleh nak cakap, nak kecek, kita beri video, kita share video pun tak apa dah. Jadi insyaAllah mudah-mudahan ada masa, ada ketika kita jumpa lagi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.